semua, nama saya Ashi dari Dr. Esence. Hai semua. Okey, hari ni Ashi nak memperkenalkan dan review produk Royal Esence Oxygen Mask. Okey, special dua bahan utama dalam oxygen mask ni. Pertama, kolagen. Setiap badan manusia, terutamanya wanita, makin lama umur meningkat, kolagen dalam badannya akan menipis. Aloe vera ni dia akan membantu mengurangkan iritasi akibat kesan daripada terikan cahaya matahari. Oxygen mask ni dia akan membantu untuk mengurangkan penuaan dan menganjarkan kulit muka kita. Biarkan oxygen mask ni dalam 15 atau 20 minit, biarkan dia akan menghilang secara semula jadi. Dan kita akan cuci. Untuk dapatkan kesan yang lebih efektif, guna seminggu 2 kali, terutamanya pada waktu malam. Kakak nenek, abang nenek, Semua orang boleh pakai, kakak, abang, nenek, terutamanya orang yang selalu kena cahaya matahari. Memang wajib sangat pakai benda ni. Pakai kat kaki. Ikutlah pakai kat muka dengan leher. Tapi, I bagi tips kat you, pakai dekat tangan. Sebab I selalu pakai kat tangan buat kulit I jadi lembut sangat. Thank you for watching this video. Kita jumpa next video yang akan datang. Jangan lupa like, comment, share dan subscribe. Okay, bye. Okay.